Ini pula berita terbaru dari Bumi Kenyalang. Persatuan Bola Sepak Sarawak FAS mengumumkan bekas pengendali skuad Harimau Malaya Datuk K. Rajagopal sebagai ketua jurulatih pasukan Sarawak bagi musim 2016. Ia disahkan oleh Presiden FAS Datuk Sudarsono Osman pada satu sidang media di Kuching. Selamat tinggal hari semua. Datuk Sudarsono Osman berkata Datuk K. Rajagopal akan mula menggalas tanggungjawab sebagai jurulatih pada 1 Disember depan bagi persiapan Liga Super. Pemilihan beliau sebagai jurulatih menggantikan Robert Albert berikutan pengalaman luasnya dalam memimpin skuad negara pada perlawanan antarabangsa. Dan kita harap beliau akan teruskan usaha itu bagi melahirkan pemain-pemain ramai lagi, pemain-pemain muda untuk pasukan senior kita. Dalam pada itu, Datuk K. Rajagopal berharap dapat membantu Sarawak mengembalikan zaman kegemilangan pasukan Bujang Senang ini. So, I come here to try to improve gradually Sarawak back to, you know, to a stage where it will be recognized, will be respected, to be consistent in the future. Selain itu, Datuk Sudarsono berkata Sarawak akan dikendalikan oleh David Usop selaku jurulatih sementara bagi menghadapi serangan Piala Malaysia yang akan bermula Sabtu ini. Setakat ini, persiapan berjalan lancar setelah mendapat bimbingan daripada pemangku ketua jurulatih Fuad Grabesic dari Bosnia. Dalam perlawanan pembukaan Kumpulan B Piala Malaysia Sabtu ini, Sarawak akan menerima kunjungan Angkatan Tentera Malaysia ATM di Stadium Negeri.